Hai, apa khabar semua? Okey, dalam tutorial yang lepas, singkat saya dah ajar macam mana cara kita nak buat klik ada bunyi. Klik pada image ada bunyi. Okey, so lebih kurangnya sama juga macam yang tutorial kali ini, cuma kali ini saya nak buat advance sikit. Contohnya macam ni. Kalau lihat di skrin sekarang, nampak tak kita ada satu aplikasi yang macam ni. Bila kita klik pada semua gambar, cat, dia akan berbunyi lah. lion, cow, rooster, Cuma saya nak buat additional macam ni, berdasarkan pada permintaan ramai yang tanya, jadi macam ni. Kita nak buat satu button yang mana dia link kepada next page, pada page yang seterusnya. Kita klik macam ni, so nampak dia pergi ke page yang seterusnya. blue, red, green, yellow. So dia boleh next lagi. 1, 2, 3, 4. So bila di hujungnya kita matikan yang button next, so kita masih boleh patah balik ke belakang macam tu lah. Okay. So yang kali ini saya akan ajar complete macam mana cara nak buat ini. Cuma kali ini tutorialnya lebih mudah. Sebab apa? Sebab tak perlu nak buat coding tu 100% daripada awal. Yang mana masing-masing just download saja daripada link di bawah. Ada dia punya screen. Nanti kita ubah-ubah aja lebih kurang. Okay, faham ya? Okay, selepas download, nanti unzip semua file zip tu, unzip ke dalam folder macam ni. Macam saya buat sekarang, sebuah satu folder di screen, di desktop. So dalam filenya dia ada macam ni lah, dia ada file-file berikut ni lah. Ini antara file yang akan dapat lah bila kita download tu. So unzip dia ada macam ni, dia ada template, ada folder animal. Cuma kali ni saya buat lebih tu, so dia ada folder masing-masing. Sebab kita ada banyak file, kita ada banyak page. So saya nak jadikan setiap page tu ada folder masing-masing. Contoh sekarang saya ada 3 page. Page pertamanya animal, page kedua colors dan numbers. Faham ya? Jadi, okay, file yang kita akan gunakan ni masing-masing hanya gunakan file template.html ni. Gunakan file yang sama. Okay, satu file ni saya pakai. Okay, saya tunjuk ya. File ni apa yang saya nak buat? Klik pada file template ni, copy dulu. Kemudian paste kat sini. Kali ni renamekan dia kepada index. Perlu ingatlah, mestikan ada file pertama nama dia index. Yang file yang pertama yang dia akan run, yang dia akan buka mula-mula itu nama dia index. Okay? Untuk contoh kali ini, saya nak jadikan index ni adalah dalam koleksi haiwan, dia adalah animal. Cumanya, file template ni kosong, tak ada apa lagi. Saya pergi run sini, bila saya run, template ni nampak dia tak ada apa-apa gambar sebab kita boleh edit lagi. So, apa nak buat? Klik pada index ni. Macam biasa, seperti tutorial lepas, saya minta masing-masing gunakan Notepad++ untuk mudah lah. Saya buka sekarang file Notepad++ ni. Okay, ini filenya. Ini file yang asal, template. Maksudnya kosong, tak ada apa-apa lagi. Jadi, apa nak buat? Nampak ya? Saya dah jadikan dalam bentuk folder. Ini masing-masing folder lah. Okay, untuk case pertama, kita nak buat animal. Buat animal. So, maksudnya mesti merujuk kepada folder animal lah. Okay. Maksudnya folder ni kita just tukar kepada animal. Okay, yang pertama kita tukar animal. So kita copy animal ni, folder. Kita tukar folder dulu lah, copy animal. So kita tukar kepada semua folder-folder yang terlibat. Okay, macam ni, tukar folder. Okay, faham ya? Save. Kemudian sesudah itu, kita nak masukkan gambar yang pertama. Okay, saya tunjuk kat sini ya. Di dalam folder ni, saya ada beberapa gambar. Ini 4 keping gambar dan ini dia punya MP3 lah. Kita tukar mengikut nama yang kita perlukan lah. Pertama kita ada cat. Kemudian kita tukar sini animal pertama ya. First item. Item ni lebih baik kalau kita tukar lah. Sama ada kita tukar mana. Nampak? Bila kita double klik sini, masuk ada 1, 2, 3, 4, 5 benda yang kena tukar. Cara yang paling mudah, macam ni saja. Double klik sini, tekan Ctrl H. Ctrl H ya. Ataupun kita buat carian lah. Kita boleh tekan edit, kita boleh replace. Search and replace. Find and replace. Find and replace. Macam itulah. Find and replace. Okay. Macam saya buat tadi, senang shortcut dia, kita double klik sini, tekan Ctrl H, tekan keluar macam ni. So, kita nak tukar item pertama kepada cat. Tukar macam tu. C-A-T, cat. Okay. Tukar cat, kita tekan replace. Nampak dia akan replace satu.
replace, replace. So ada lagi dua item sini bawah ni, replace dan replace. Okay, selesai ya. So item kedua kita kena tukar juga. Okay, item kedua kita tukar, sama proses sama, Ctrl H. Yang kedua kita nak tukar pada apa? Kau. Okay, tukar kepada kau. Okay, kalau dah mahir gunakan replace ni, sebenarnya kita boleh tekan sekalinya replace all macam ni. Saya tunjuk yang shortcut ya. Replace all, dia akan tukar semua sekali lah. So item ketiga, sama ada kita tukar sini terus pun boleh, ataupun kita daripada sana Ctrl H pun boleh. Saya tunjuk shortcutnya, saya tukar sini terus ya. Saya nak tukar kepada lion. Item 3, tukar kepada lion. Replace all, nampak dia akan replace semua sekali. Dan yang terakhir sekali saya ada rooster. So item 4, change to rooster. Rooster. Okay, so kita akan replace all. So itu saja caranya. Okay, saya tekan save. Tekan icon save sini atau tekan Ctrl S untuk save ya. Okay, seterusnya apa saya nak buat? Saya nak buka file tadi. File yang kita dah edit tadi. Nampak index tadi kita ubah. Double klik atau open menggunakan Chrome. Macam tu ya. So dia akan buka. Nampak tak? Ini yang kita dah baru update tadi lah. Baru update tadi. Kita lihat lagi apa yang kesalahan sikit. Okey, cuma ada satu file yang missing ya. Nanti saya tampal dalam file ini ya. Okey, kejap ya. Okey, saya dah update lah. Sebenarnya dalam folder tu patutnya ada dua file ni, next dengan previous ya. Okey. So baru dia betul lah. So kita ulang balik. Nampak button next dengan previous ni dah ada siap. Gambar ni memang gambar yang telah disediakan dalam folder yang zip tadi lah. Memang dah complete 100% dah ada. Okey. Seterusnya apa kita buat, nampak tak? Atas ni kita belum tukar lagi. Okay, kita nak tukar. So kita pergi beli edit tadi, yang tadi nampak di sini. Untuk animal, kita tukar sini animal lah. So animal. Okay, save semula, Ctrl S. So kita refresh balik page tadi. Okay, refresh balik. So dah, nampak lah. So kita just boleh dengar terus lah. Okay. Kemudian kita pergi, sebelum kita pergi next page, nampak tak? Saya nak tunjuk sikit yang ni, kedudukan je. Previous and next ni, kedudukan dia di mana? Nampak tak? Sebenarnya dalam coding, kedudukan dia ada dalam ni. Nampak? Sini ada previous dengan next. Cuma untuk home ni, untuk first ni, kita tak ada backlink lah. Kita boleh buang ni. Kalau kita nak buang, kita buang. Maksudnya kita ada satu line ni, kita boleh delete terus satu line ni. Delete. Ini adalah untuk previous. So nampak tak? Kalau saya refresh, nampak dia tak ada yang tu. So kita cuma tinggal kita nak buat next je. Faham? Kita buat next. So untuk next tu, kita page apa yang seterusnya? Sekarang ni animal kan, so kita buat page apa yang seterusnya. Page yang seterusnya, kita nak buat apa? Kita nak buat, kita pergi kat folder balik. Kita nak buat yang page seterusnya adalah kita nak buat color. Okay, sebelum kita pergi color tu, saya nak tunjuk dalam coding tadi. Nampak? Untuk next, kita kena buat satu file ni. Tapi sebab kita dah tahu, so kita buat siap sini. Untuk next, kita ada colors.html. Kita terus siap-siap tulis kat sini. Walaupun benda ni belum wujud lah, kita buat siap. Okey? Boleh faham ya? Kemudian kita copy balik index yang file animal tadi. Silap, bukan kat index. Kita copy template senang. Copy kat template ni. Kemudian kita paste kepada nama yang kedua, iaitu color. Okey? So, seterusnya kita edit color ni pula. Okey, macam tadi juga, ingat tak? First yang kena buat, okey, mula-mula sebenarnya step macam ni. Paling baik kita tukar ni dululah. Color. Kemudian baru kita ubah folder ni. Folder ni kena ingat, folder yang kita ada adalah color. So kita kena ubah kepada folder colors. So tukar sini ya. Macam paling senang kita Ctrl H kat sini, highlight Ctrl H. Folder ni kita nak tukar kepada color. So replace semua, senang ya, replace all. So dia akan replace semua sekali lah. Okay, so seterusnya apa kita nak buat? Kalau kita dah tengok dalam folder color, nampak kita ada warna-warna yang sesuai lah. Kita ada blue, green, red and yellow. So untuk pertama sekali, okay, untuk yang first ni saya nak buat blue dulu. Caranya macam ni. So item 1 ni, kita Ctrl H, kita tukar kepada warna apa tadi? Blue kan? Tukar kepada blue. Replace all. Untuk item kedua pula, saya nak tukarkan kepada green. Macam tu. Tulis green. Replace all. Item ketiga red dan yellow ya. Item ketiga red. Yang last sekali, item keempat, kita nak tukar pada yellow. Macam tu, replace all. Okay, siap. Jangan lupa save, Ctrl S, save. Okay, so kita dah boleh run yang color ni. Macam mana kita nak buat, kita pergi kat sini, patah balik ke depan. Dekat color ni, kita run, nampak? Dah ada warna-warna ni kan? Blue, green, red,
yellow, Dah siap. Okey, cuma kita belum betulkan dia punya link ni. Untuk link pertama ni, kita mesti nak patah balik ke animal lah. Betul ya? So, caranya kita edit balik pada sini, link nak. Link yang pertama ni kita nak patah balik kepada animal lah. Tapi animal bukan nama dia animal. Animal dia adalah index. So, nama dia adalah index.html. Faham ya? Understand? Okay, so untuk seterusnya, page apa lagi kita ada? Selepas colors, kita nak pergi ke next page iaitu number. So, apa kita buat? Kita tukar siap-siap sini kepada number.html. Maksudnya kita akan kena create file number tu lah. Okay, caranya macam ni. Kita pergi ke templates, copykan, rename kepada number.html. Okay, kemudian sekarang kita edit number ni. Edit number. So, ini adalah page yang ketiga kita, yang mana kita akan belajar tentang number. Okay. Kemudian kita pergi balik ke folder ni. Nampak? Ini adalah antara nama-nama yang wujud. 1, 2, 3 macam ni lah. 1, 2, 3 and 4. So, kita akan ubah satu-satu. Macam tadi, selepas kita rename dia punya title ni, kemudian kita tukar folder. Folder kena ingat Ctrl H. Folder, tukar kepada number. Replace all. Dah settle semua. Kemudian kita nak tukar apa pula ni? Item. Kita nak tukar item satu kepada apa? Satu kepada number 1. Number 1. So, tukar kepada number 1. Number 1. Replace all. So, item kedua tukar kepada apa? Item kedua tukar kepada number 2. Replace all. Item ketiga kepada apa? Kepada number 3. Kalau saya cepat ni, minta maaf sebab kejap lagi nak buka. So, kena cepat sikit cakap. Okay. Number 4. Okay. Dah siap semua, kita save. Okey, sebelum tu tadi kita dah mahir kan? So, kita dah buat siap. Yang mana page, tak apalah, saya run dulu lah selanjutnya tu. Okey. Kita, cara nak run macam tadi, kita pergi dekat number pula. Okey. 1, 2, 3, 4. Okey. Disebabkan andai kata ini page terakhir, kalau ada next lagi tak apalah, tambah-tambah. Kalau ini page terakhir, so kita kena matikan link ni lah. Kemudian kita nak betulkan link yang previous ni pergi kepada page yang sebelumnya. Apa page sebelum tu? Iaitu color tadi kan. So, apa kita buat? Sini. Previous page tu, kita pergi balik kepada file mana? Iaitu file nama dia color.html ni. Ni. Color. So, tukar kepada color.html. Okay, settle. Kemudian ni. Button ni kita tak mahu. Yang ni tak apalah, kita patah balik. Yang button kemudian kita mahu. Tak nak, senang. Apa kita buat? Delete je satu row ni. Nampak? Saya refresh balik. Nampak? Delete, dah tak ada dah. So, dah ada button back macam ni lah. Nampak? So, kita ada, saya bermula berawal lah. Kita ada learn. Ataupun, kalau tak nak pening, saya tunjuk daripada awal. So, kita ada index. Run semula. Ini file kita. Index. Okay, kemudian kita next. Blue, green, red, yellow. Kita boleh patah balik. Ataupun kita ke depan. Kita ke depan balik. 1, 2, 3, 4. Dah settle. Nampak? Mudah tak cara nak buat? Ni saya bagi contoh idea lah. So, lepas ni masing-masing kena fikir ikut kreativiti masing-masing. Nak buat apps apa yang boleh melibatkan macam ni lah. Apps macam ni bagus sebab dia melibatkan kanak-kanak. Kelebihan dia kenapa? Bila kita buat app melibatkan kanak-kanak, kebiasaannya kanak-kanak akan berulang kali main benda yang sama. Dia akan ulang-ulang-ulang. Macam tu lah. Especially kalau parent pula suruh anak belajar menggunakan ni, so dia akan gunakan berulang-ulang. So, lagi banyak dia ulang, lagi bagus pendapatan kita. So, dia akan generate income lebih. Okey. Secara tutorial ini membantu semua. Jangan lupa untuk develop app yang bagus-bagus, yang bermanfaat kepada semua orang. Dan apa saya nak cakap satu lagi. Okey, yang ni, ini belum habis di sini ya. Maksudnya masing-masing pandai untuk teruskan nanti. Caranya macam mana? Kalau kita dah siap nanti, semua file ni, jangan lupa apa kita buat, kita zip dulu. Zip. Tak kisahlah zip guna apa. Jadi kita zip. Contohlah saya zip macam ni. Zip. Zip terus. Okey. Bagi nama apa-apa tak kisah. Contohlah kalau kita learn. Ataupun game ke, atau learn ke, ataupun contoh saya bagi nama. File zip ni nanti jangan lupa bawa kepada app builder kita. Jadikan aktiviti dia sebagai HTML archive. So, file yang akan di-run sekali adalah index. Okey. Faham ya? Saya harap anda yang mana dah siap app tu, jangan lupa untuk share dalam grup. Kalau boleh share juga pada saya nak tengok hasil kerja anda. Okey, terima kasih kepada anda semua. Semoga sukses.